Lakon Elvira Loy antara selebriti yang tersenarai sebagai penerima vaksin AstraZeneca. Elvira menerima suntikan dos pertama vaksin di Pusat Pemberian Vaksin Universiti Kebangsaan Malaysia UKM Bangi. Saya sebenarnya memang takut nak jumpa doktor. Tapi mungkin saya terlalu excited and saya takut saya tak dapat slot untuk vaksin tu. Jadi mana yang awal tu saya memang try daripada 4 hari bulan, 5 hari bulan, 6 hari bulan baru free. Okey, saya ambil je. Yang mana-mana yang ada saya memang ambil je. Lepas dah ambil tu baru saya fikir, baru saya read up, saya banyak buat research pasal ni. And saya banyak tengok pada positive side daripada negative side. Pada masa sama, ibu kepada seorang cahaya mata itu turut memberi nasihat kepada orang ramai supaya tidak bimbang dengan vaksin yang bakal diterima itu. Siapa yang dah book tu tapi masih 50-50, jangan risau. Kalau masih 50-50, walaupun di center tersebut, anda masih boleh berfikir. Sebab ada juga orang yang akan assist and explain pasal vaksin ini sendiri.